Sayang, itu esok ke? Ya. I don't think I boleh pergi. Banyak sangat kerja kat office ni. Jangan baru call. What do you mean you busy? At least setiap kali I ajak you keluar, you selalu busy. Why? Ke you sengaja cari alasan? Sayang, bukan alasan. It's work. Okay, you work during the day kan? Wedding tu, we're going at night. Sayang, I kerja siang sampai malam. Banyak sangat kerja tertangguh kat office. Habis bila masa ni yang you free, Ali? Tell me. Minggu depan? Ke bulan depan you free? I tak boleh janji apa-apa, sayang. Semua bergantung dengan keadaan. Oh, I'm really sorry. It's not fair. I'm really sorry. It's... I nak cakap apa dekat family I nanti, sayang. We talk about this later, okay? Jom. Sekarang ni, lelaki tu cuma pandang dia je. Tak ada bukti pun yang dia serang mangsa. Tapi mangsa tu nampak macam dia betul-betul yakin sangatlah. Speculation. Mungkin dia betul dan mungkin dia salah. So, macam mana? Or kita boleh tahan suspek untuk bantu siasatan? No. Nanti dulu. Kita akan hantar unit risikan untuk buat siasatan. Dan kita pun kena maklumkan pada Jacinta dulu. Hai. Fikir jauh nampak? Apa yang difikir tu? Macam ni, Alim. Walaupun Goyum tu anak buah saya, tapi saya takkan join lah siasatan dekat dia. Yelah, saya tahulah kita punya kerja ni tak boleh penting diri. Walaupun kita ni satu pasukan kan? Aku respect lah kau. Yelah, mula-mula pagi tadi aku dengar kau marah-marah. Aku ingat kau tak boleh terima. Tapi okey lah. Apa-apa pun, relax lah. Okey?